Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke sesi video tutorial saya. Okey, kepada cikgu-cikgu peserta bengkel mudahnya PRS online tahun 2021. Okey, jadi untuk video tutorial pada hari ini saya nak bantu cikgu-cikgu untuk buat bagaimana kita nak create ataupun membuat tugasan, create assignment untuk kelas ataupun bengkel online kita. Okay, so macam mana? Mudah saja. Okay, sekarang ni cikgu-cikgu dah buka Google Classroom masing-masing. Okay, pergi kepada classwork. Okay, saya tunjuk kat sini. Kita akan pergi kepada classwork. Okay, ni classworknya. Okay, so sekarang lepas kita klik classwork, kita boleh pilih mana-mana saja topik yang kita nak untuk kita masukkan ataupun kita buat kita punya tugasan. Sebagai contoh, cikgu nak buat tugasan untuk topik 3. Topik 3 kan, asas komunikasi. Okay, jadi pastikanlah pada ketika itu sama ada cikgu dah post atau dah buat je sebagai draft ataupun belum ataupun dah post, tak ada masalah. Okay, jadi saya akan tunjukkan kepada cikgu satu contoh yang paling mudah lah. So kalau cikgu nak buat tugasan cikgu tu terpulang, cikgu nak buat tahap dia mudah ke susah ke sederhana, terpulang kepada cikgu yang menentukan budak-budak cikgu tu macam mana, boleh ke tak boleh. Contohnya saya akan buat satu tugasan baru. Ini tugasan yang saya nak buat. Saya tekan pada create dan saya akan pilih kepada assignment. Kenapa assignment? Sebab kita nak bagi dia tugasan. So assignment. Okay, so nampak cikgu semua pasti nampak benda-benda yang tengah ada kat sini. So pastikan cikgu berada dalam kata window yang ini. Okay, so tulislah sini ialah tugasan. Tugasan apa? Tugasan topik tugasan individu topik 3. Topik 3. Okay, tak payah ataupun buatlah terpulang kepada cikgu yang mana mudahnya ada punya title lah. Okay, yang penting masa dekat topik ni, okay, nampak ni saya dekat sini bahagian topik kat tepi ni, ini yang kena pilih topik 3. Sebab kalau cikgu tak buat topik, tak letak pada topik 3, dia akan masuk pada luar daripada bahagian topik. So nanti dia akan sukarlah kepada kita semua untuk apa, ataupun budak mungkin akan terlepas pandang. Okay, itu perkara yang biasa berlaku lah. Okay, so letaklah instruction atau arahan yang cikgu nak buat. Okay, contohnya sila isi sila jawab tugasan ini berdasarkan kepada pembelajaran anda melalui video pembelajaran topik 3. Okay, so kita pun akan buat satu tugasan baru. Okay, kita akan buat create cikgu. Pasti ingat kalau kita nak buat tugasan baru yang mana daripada kosong, cikgu boleh pergi kepada create. Nampak ni, create. So bila create ni, klik je create. Okay, kita tengoklah apa yang kita nak. Contohnya cikgu nak guna dokumen ke, guna slide ke, sheet ke, atau apa saja terpulang, tak ada masalah. Ikut creativity cikgu. Cikgu nak buat tugasan yang bagaimana. Ikutlah. Macam saya nak buat yang simple dululah. Saya tunjuk yang simple. Cikgu nak buat yang advance, itu terpulang kepada cikgu. So saya nak buat dokumen. So saya akan buka, saya akan create dokumen. Okay, so dia akan buka window baru, yang mana ini adalah dokumen yang saya akan gunakan sebagai tugasan saya. Macam tu. So kita buat lah. Contohnya kat sini kita tulis tugasan topik 3. Okay, so kat sini kita buat lah macam saya pernah tunjuk sebelum ni, dalam kelas sebelum ni. Kita buat lah. Okay, bengkel. Okay, bengkel PRS bongsu SMK online SMK baru benar tahun 2021 sebagai contoh kan. Kita buatlah yang cantik-cantik macam mana yang kita nak. Okay, so lepas tu kita buatlah yang terbaik lah, mana yang kita rasa terbaik tu. Okay,
Kita buat sini tugasan 3. Apa yang terjadi? Tugasan 3 adalah topik berkaitan dengan asas komunikasi. Ni contoh je lah ya. Cikgu boleh buat macam mana yang cikgu nak terpulang. Okay. So buatlah macam biasa yang saya dah pernah ajar. Kita letaklah table. Okay, table dalam ni. Mungkin letak je dulu, tak ada masalah. Okay, sini nama PRS. Okay, lepas tu kelas. Okay. Contoh ni kita buat dulu. Kita buat 2 dulu. Sorry, kita boleh delete 3. Okay, so kita buat kat sini, kita buat soalan dia. Apa soalannya? Soalannya macam besar sangat kan tulisan dia. So kita kecilkan lah kepada 12. So kita buatlah soalan dia. Okay, sebab soalan asas komunikasi kan. Okay, sila nyatakan jenis komunikasi yang anda pelajari. Contoh macam tu. Simple. Soalan simple lah. Ataupun apa saja yang cikgu nak buat. Okay, nak senaraikan ke, ataupun sila isi tempat kosong ke, terpulang pada cikgu. Janji cikgu yang tentukan macam mana dia punya tu. So cikgu buatlah table. Mungkin nak buat table sikit ke, ataupun nak buat kata apa yang mudahnya selain kita guna table lah supaya tak lari kan. So buatlah macam tu. Kosongkan. So settle. So kita tahulah, budak-budak kan tahu. Okay, so kita kena nyatakan jenis-jenis komunikasi, okay, yang telah pun dipelajari. Macam tu lah. So kita boleh cantikkan sikit-sikit macam tu lah. Okay, baik, jangan tinggalkan dulu. Kita pergi kepada kelas kita tadi. Okay, so kita kena tukar yang ini dulu. Ini penting. Student can view file ni, kita kena tukar kepada make a copy for each student. Kenapa kena tukar? Sebab kalau cikgu tak tukar, cikgu biarkan student can view file ataupun student can edit file. Kalau view file, maknanya budak-budak hanya boleh tengok je. Dia tak boleh nak edit. So macam mana nak edit? Susah. Okay. Yang keduanya, kalau student can edit file, nanti satu student buat dekat satu file yang sama, dan bila budak lain buka, dia akan nampak nama budak yang dah ada tadi, dan bila nak buat dia kena delete. So maknanya dia akan edit pada file yang sama. So dia akan menyukarkan tugasan kita. Okay, jadi cikgu kena pilih yang nombor 3, iaitu make a copy for each student, supaya setiap orang yang ada dalam kelas tersebut akan dapat satu kopi dan dia boleh edit sendiri tanpa mengganggu yang lain-lain punya tugasan. Itu maksud dia. Okay, faham Okay, so jangan risau, walaupun kat sini belum tukar lagi title, jangan risau. Nanti lepas kita post, lepas kita assign, dia akan bertukar. Okay, so kalau dah puas hati dengan keadaan ini apa semua, okay, terpulang lah. So, atau cikgu boleh edit mana, nak tambah logo ke, nak tambah apa, terpulang kepada cikgu. Okay, so lepas dah siap, okay, dah save kiranya. So kita tutup je macam biasa. Okay, so apa yang kita buat kat sini, kita pergi pula dekat bahagian sini. Bahagian sini penting. Okay, so kalau rasa pertamanya kita tengok, kita pastikan kita berada di classroom yang betul. Okay, betul lah, kita dah betul dah. Okay, so kalau katalah student cikgu nak buat kepada semua orang, semuanya dah boleh akses. So katalah ada 5 orang boleh akses, nama kat sini boleh tick kepada all student. Kalau tidak, contohnya daripada 5 orang tu, 2 orang belum boleh akses lagi sebab dia masih lagi tak siap tugasan, ataupun dia tak habis lagi tengok video topik 2. Jangan risau, cikgu boleh buat apa? Cikgu hanya perlu untick. Ni sebab saya tak ada apa-apa kan. Boleh untick dan pilih student mana yang cikgu nak assign. Okay, so markah terpulang lah. Nak bagi dia markah ataupun ungraded. Maksud ungraded ni lah dia tak ada markah. Masuk macam tu lah. Selalunya orang guna ni untuk buat tugasan-tugasan yang tidak memerlukan markah lah. Tapi kalau macam kita nak ada markah kan, so kena tukar lah macam tu. Okay, kita tukar kat sini dia point sepatutnya dia kena tukar kepada apa ni, sepatutnya kena tukar kepada point lah. So kalau ungraded, dia akan jadi tak ada markah. Kalau ada markah, tulislah markah apa-apa. Maksud macam tu. Okay, so due date bila? Contohnya nak bagi masa seminggu je. Katalah saya buat 15 hari bulan, saya buat ni 15 hari bulan, nak bagi masa seminggu, 22 hari bulan ni kena hantar. Pukul berapa terpulang? Kalau tak nak, pangkal lah. Kalau nak pukul berapa? 11.59 malam. Boleh, tak ada masalah. Okay,
So kalau ada rubik, letak rubik. Rubik ni saya dah ajar dulu kan. Kalau kata ada yang nak letak markah 100 untuk cemerlang, sederhana, baik dengan gagal, lemah, maka letaklah rubik. Kalau tak ada, tak payah. Tak payah, susah. Macam itulah. Ikut kepada keperluan cikgu. So kalau semua dah settle, tekanlah assign. Sebelum assign tu, kat sini kita ada function assign, schedule, save draft ataupun discard. Kalau nak assign ni, dia akan terus post time-time tu juga. Kalau schedule, cikgu contohnya macam saya nak bagi dia keluar, assignment ni keluar bermula pada esok. So buatlah schedule, esok baru dia keluar. Okay, kalau rasa macam tak ada nak tukar lagi, nak tambah lagi, pergi tekan save draft. Macam saya sekarang tak ada masalah, saya nak assign, saya tekan assign, maka selesai. Nanti dia akan terus kepada window yang semua peserta boleh nampak. Okay, tugasan 3. Nampak dia dah masuk dekat bahagian topik 3. So kita tinggal untuk orang kata apa, untuk baikilah ataupun susun balik ikut keperluan. So kita buka balik, kita akan nampak lah. Kat sini nanti dia ketahui kalau kata 5 orang tu assign, yang turn in tu berapa terpulang pada kita. So dia dah tukar kan, tugasan topik 3. So bila kita view, dia akan nampak lah instructionnya macam mana, boleh macam mana. So berapa orang yang akan tu. Okay, so itu adalah bagaimana kita untuk membuat tugasan. So itu sahaja dari saya. Sekian, wa taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa untuk video tutorial yang seterusnya. Bye bye.